Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pada 7 hari bulan April, Majlis Kerja Tertinggi UMNO baru, The UMNO Supreme Council, bersetuju memohon pengampunan diraja untuk banduan Najib Abdul Razak. Mengapa mereka bertindak demikian? Adakah ahli-ahli Majlis Tertinggi tidak bermaruah? Najib telah melakukan beberapa jenayah yang amat serius. Mereka ni tak faham ke? Pengampunan diraja yang dipohon bukan tentang kebebasan seorang penjenayah, tetapi akan melibatkan penghormatan dan reputasi dan juga maruah negara Malaysia. Pengampunan diraja pasti akan dikira sebagai salah satu hari yang paling gelap dalam sejarah Malaysia kalau ia dikurniakan. Sekiranya kleptokrat yang teruk sekali di dunia iaitu Najib diberikan pengampunan diraja, bagaimana anda fikir rakyat akan bertindak balas? Akan ada kemarahan dan anarki, kan? Bagaimana dengan reaksi Najib? Dia seakan masuk syurga lah. Dia bebas. Bagaimana pula perasaan anda tentang Agung yang memberikan pengampunan ini? Dinamik negara mungkin mengambil trajektori yang berlainan. Adakah Najib menyesal setelah ia mencuri duit rakyat dan mengkhianati negara? Tidak. Dia tak pernah kata yang ia kesal atas kelakuannya. Apa yang dia lakukan tidak boleh dimaafkan. Dia mencuri wang pembayar cukai semasa ia Perdana Menteri. Ini tidak boleh diterima. It is most unacceptable. Sebagai Perdana Menteri, dia menyalahgunakan kuasanya untuk memperkayakan dirinya dan mereka yang paling dekat dengannya, seumpama keluarga dan kroninya. Sesiapa yang menentangnya dengan cepat dibuang kerja atau mungkin diberi ganjaran untuk menutup mulut mereka. Jangan lupa bekas kabinet di bawah Najib masa dulu yang berbohong mengenai sumbangan 2.6 bilion ringgit dari Putera Arab. Hari ini, setengah daripada mereka adalah ahli kerajaan perpaduan. Mereka adalah munafik. Adakah Najib mengambil berat tentang masa depan Malaysia? Tidak. Dia hanya mengambil berat tentang dirinya sendiri untuk memperkayakan dirinya dan untuk memegang kuasa. Ramai di antara kita fikir yang jangka masa 12 tahun penjara untuk Najib terlalu pendek. Oleh kerana itu, beberapa generasi akan menderita ketamakannya yang mementingkan dirinya sendiri. Dia mencemar nama baik Malaysia dan banyak dekad akan berlepas sebelum kita dapat membayar hutang negara. Pengampunan diraja untuk Najib akan menjadi penghinaan terhadap orang Malaysia yang mematuhi undang-undang. Sekiranya bekas pemimpin boleh dibebaskan setelah mencuri berbilion ringgit wang pembayar cukai, maka apa yang boleh dikatakan mengenai negara ini? Jika Najib dibebas, ini akan mencerminkan tadbir urus negara dan undang-undang yang kurang memuaskan. Memberi pengampunan diraja akan menghina badan kehakiman kita yang sudah lebih 3 dekad berusaha untuk memberikan imej keadilan yang bersih dan penghakiman yang baik sejak krisis perlembagaan tahun 1988 ketika Dr. Mahathir Mohamad memusnahkan kemerdekaan kehakiman negara. Sekarang kami mempunyai perkembangan yang baru. Pada 31 hari bulan Mac, panel 5 Hakim Mahkamah Persekutuan telah menolak permohonan semakan Najib untuk membatalkan sabitan dan hukumannya dalam kes rasuah antarabangsa
SRC International. Keputusan hakim ialah majoriti 4 dari 1 menolak permohonan semakan Najib. Tiba-tiba, kes ini tidak lagi mengenai Najib dan jenayahnya kerana tumpuan telah diberi dengan sengajanya oleh Peguam Najib dan juga oleh UMNO baru ke keputusan bertentangan hakim yang berbeza, iaitu dari Ketua Hakim Sabah dan Sarawak, Abdul Rahman Sebli. Mereka mengguna perbezaan Abdul Rahman sebagai dalih ataupun pintu masuk mendapatkan pengampunan diraja. Di samping itu, sokongan diberi oleh Ketua SPRM iaitu Azam Baki, di mana SPRM memainkan peranan hakim, juri dan executioner ketika menyiasat Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali. Ramai orang berpendapat yang UMNO baru melakukan perancangan yang serius untuk mendapatkan Najib pengampunan diraja. Mereka dakwa yang peristiwa berikut menunjukkan kemungkinan semua rancangan telah dibuat dengan teliti. Seumpamanya, nombor 1, pasukan peguam Najib telah cuba membuat keraguan terhadap Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali dengan mendakwa bahawa dia mempunyai konflik kepentingan dalam kes 1MDB. Mereka merujuk kepada masa Nazlan adalah sebahagian daripada Maybank sebelum dia menjadi Pesuruhjaya Kehakiman. Sebagai Hakim Mahkamah Tinggi, Nazlan telah menjatuhkan hukum Najib dipenjarakan selama 12 tahun dan didenda 210 juta ringgit untuk rasuah, penyalahgunaan kuasa dan pengubahan wang haram. Yang kedua, pada bulan Februari, Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat memutuskan bahawa siasatan SPRM terhadap Nazlan tidak mengikuti protokol. Beliau menyatakan masa publicity siasatan ini yang diberi sebelum rayuan SRC Najib depan Mahkamah Apex tahun lepas. Jadi, apa perancangan Azam Baki? Dan yang ketiga, pada 30 hari bulan Mac, kami terima keputusan yang berbeza dari Hakim Abdul Rahman Sebli dalam semakan kehakiman Najib yang gagal dalam kes SRC International. Juga yang keempat, pada 2 hari bulan April, anak perempuan Najib iaitu Nuriana Najwa mencatatkan petikan surat yang dikatakan dari SPRM kepada Ketua Hakim yang menyatakan bahawa Nazlan telah melanggar kod etika hakim. Yang kelima, pada 6 hari bulan April, Menteri Undang-Undang Azalina Osman dengan bersungguh-sungguhnya mengemaskini Peguam Najib iaitu Muhammad Syafiee Abdullah mengenai siasatan SPRM terhadap Nazlan. Semua ini nampak sangat macam telah dirancang dengan teliti oleh UMNO baru dan penyokong Najib. Kita kembali pada tahun 2018. Kami telah menunggu bertahun-tahun sebelum perbicaraan Najib dapat bermula. Dengan teliti, kerajaan mengambil masa yang lama untuk mengumpulkan semua pelbagai bukti dan juga maklumat yang relevan supaya pasukan peguam Najib tidak akan menemui gangguan teknikal dan membuang kes terhadap Najib. Perbicaraan telah diseret dan banyak taktik termasuk anjing peguamnya dan juga perkahwinan anak peguam itu digunakan untuk menangguhkan perbicaraan Najib. Selepas dia gagal dalam tawaran terakhirnya, Najib ingin dibebaskan selepas hanya 8 bulan dalam penjara. Dia dihukum pada bulan Julai 2020. Tetapi kami terpaksa menunggu 2 tahun lagi sebelum dia akhirnya dipenjarakan pada bulan Ogos 2022, iaitu tahun lepas. Di penjara,
Najib memberi banyak alasan untuk melarikan diri dari kehidupan dalam penjara dengan mendakwa dia sakit sehingga dia boleh masuk keluar dari hospital. Masuk keluar hospital. Mungkin dia enggan tidur atas lantai simen penjara kot. Mana tahu kan? Sehingga hari ini, Najib tidak membayar lagi denda 210 juta ringgit tu. Dan dia juga telah membuat perjanjian mengenai cukai pendapatan yang dia hutang pada Jabatan Hasil Dalam Negeri. Berapa ramai orang yang mempunyai kemewahan ini membuat perjanjian dengan Jabatan Cukai Pendapatan? Anda cubalah dan mereka akan berkata, bayar terlebih dahulu, bercakap kemudian, ataupun pergi ke penjara. Pay first, talk later, or go to prison now. Oleh itu, dengan pembangunan pengampunan diraja terbaru ini, kita ingin tahu sama ada Perdana Menteri Anwar Ibrahim masih memegang kuasa. Ataupun adakah Zahid Hamidi, timbalan Perdana Menteri, dan juga UMNO baru yang membuat keputusan. Ataupun kedua-dua Zahid dan Anwar dimanipulasi oleh Najib dari bilik kawalannya di Kajang Headquarters. Di negara-negara lain, Presiden dan Perdana Menteri yang korup dihukum tidak lama selepas mereka meninggalkan pejabat mereka. Tetapi di Malaysia ni, kami agak lembab untuk mendapatkan satu saja sabitan untuk pemimpin yang korup. Analisa terakhirnya ialah ini. Pengampunan diraja untuk Najib akan memusnahkan jiwa Malaysia. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.